Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk SPRM buka kertas siasatan terhadap Mirzan Mahathir. RM2.3 bilion telah digelapkan dalam urus niaga legap. Tindakan keras Malaysia terhadap rasuah di tempat-tempat tinggi telah mengalihkan pandangannya kepada ahli perniagaan bilioner Mirzan Mahathir, menandakan perluasan penyiasatan melangkaui sasaran awal. Pihak berkuasa minggu lalu merampas sebuah bangunan pencakar langit yang terkenal milik bekas Menteri Kewangan Daim Zainuddin, hartawan terkaya Malaysia yang mempunyai hubungan rapat dengan parti pemerintah. Kini pembasmi rasuah telah membuka siasatan terhadap Mirzan, anak sulung bekas Perdana Menteri berpengaruh Mahathir Mohamad. Jaringan syarit yang semakin luas menandakan kempen Perdana Menteri Anwar Ibrahim untuk membasmi rasuah perniagaan yang berakar umbi akan terus mendapat sambutan dalam beberapa bulan akan datang. Pengkritik mendakwa tindakan itu bermotifkan politik terhadap saingan Encik Anwar. Tetapi Perdana Menteri menegaskan beliau hanya memulihkan accountability tanpa mengira hubungan suspek. Ini adalah rahsia terbuka di mana seseorang telah mengumpul kekayaan luar biasa, kata Anwar selepas pihak berkuasa merampas Menara Ilham yang terkenal Daim. Pihak berkuasa percaya lebih US$500 juta mungkin telah digelapkan dalam urus niaga legap itu. Mirzan mengumpul kekayaan pada 1980-an dan 1990-an melalui hubungan dengan rangkaian naungan UMNO yang diketuai oleh bapaknya Dr. Mahathir. Bekas Perdana Menteri itu memberi pengaruh melalui kapitalis, kroni dan keturunan politik seperti Mirzan. Rampasan aset Daim dan siasatan Mirzan dengan itu menyampaikan mesej yang tidak halus. Ahli perniagaan seperti hartawan Vincent Tan mungkin berasa gelisah apabila siasatan semakin meluas. Selama bertahun-tahun, politik dan perdagangan telah merangkumi ekosistem naungan dan pilih kasih yang rapat di Malaysia. Warisannya ialah kelas bilioner kerana kejayaan kepada hubungan kerajaan dan bukannya kepintaran. Anwar nampaknya berniat untuk membongkar susunan ini. Rakan-rakan sekutu Daim dan Dr. Mahathir Mohamad secara tidak mengejutkan menyifatkan tindakan keras itu sebagai penyelesaian politik. Kedua-duanya mempunyai sejarah pahit dengan Perdana Menteri. Anwar sebelum ini berjanji Daim akan menghadapi malam tanpa tidur di bawah kepimpinannya. Tanpa mengira motif, iklim perniagaan Malaysia yang legap memerlukan ketelusan. Bagaimana pihak pendakwaan meneruskan rampasan-rampasan, berita akan terbukti penting.